Pondan, tuan-tuan, darai. Saya dah ingat rejim bawah Mahathir dulu cukup dah kejam. Tuan-tuan, rejim Madanon lebih kejam daripada rejim Mahathir. Saya, tuan-tuan, kena bagi keterangan kat polis tiap-tiap hari. Hari ini dua kes sampai maghrib. Tiap-tiap hari. Ini ucapan saya ni diteliti oleh satu pasukan. Tiap-tiap perkataan saya diteliti. Silap report, silap report, silap report. Pondan, tuan-tuan, darai. Ucapan politik mesti diselesai di medan politik. Datangkan hujah, datangkan ceramah apa, jawab. Tapi tak guna agensi. Salin tiap-tiap patah kataan pi report polis punya pondan. Sekarang ini, tuan-tuan, niat, tujuan, hasrat mereka yang paling besar ialah pastikan Sanusi pakai gari, pakai baju oren. Tuan-tuan sekalian, saya sumpah akan ada kebangkitan lebih besar daripada ini pada seluruh negara. Kerana saya akan bongkarkan semua kerja jahat ini jika mereka berani pakaikan saya baju oranye.